sekali biru putih. Kalau ikut PRM dia boleh betul harus pakai biru merah. Biru putih ataupun biru bersama. Betul. Yang gambar itu dia tengok gambar. Soner ni nak pasang light bar. Itu dengan lampu-lampu lagi dengan siren. Barang dia yang tu. Stiker. Okey, stiker standard boleh bantu. Semua nama Yang mana yang dia Ada. Oh ya. betul. Ini standard lah. Cuma yang ni ada penambahan logo polis kat sini. Logo yang untuk PV kat sini. Ini standard lah. Tapi ini kosong kan yang tak ada. Kosong. Memang sekarang memang kosong, tak ada Allah Muhammad tu lah. Depan sini ada logo kan? Ada logo. Tak boleh letak logo. Logo kat sini. Tulisan sekali lah. Tulisan dengan logo. Oh, tulisan dengan Dia logo. ada logo. Yang ni tak ada logo. Yang ni tak ada logo polis. So ini di kanan je. So Okey. yang ni ada logo. Yang gambar tu lagi. Semua selain macam ni lah. Kita buat. Polis bantuan mana bang? Apa?